Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera, selamat petang diucapkan kepada viewers yang bersama dengan Mem Maziah pada petang ini. Hai. Saya Mem Maziah dari Bisko Cheese, ya, nikmat dalam setiap suapan. Okey, jadi tajuk ya hari ini adalah 5 kegunaan data, ya, data analisis bagi bisnes ataupun perusahaan ataupun mana-mana lah, ya. Boleh tak semestinya dalam bisnes saja, ya, dalam mana-mana kehidupan seharian apa gunanya data yang kita boleh analisiskan. Okey, bagaimana kita nak sediakan data, ya, dan apakah kegunaan. Jadi di sini Mem Maziah senaraikan 5 kegunaan data, ya, analitik bagi bisnes atau perusahaan. Okey, bersama saya, terima kasih, bersama saya di sini Nora Nordin, terima kasih stop by. Ya, Mem Maziah berada di mana platform IG dan juga Facebook, Bisko Cheese Official HQ, ya. Ini adalah slot Mem Maziah, sepatutnya pukul 2, belum lagi konsisten, patut pukul 2 macam waktu berita tu, ya, terus ke udara. Okey, jadi sebelum ini Mem Maziah telah terangkan berkaitan dengan data, ya, bagaimana kita nak interpret data sedikit-sedikit. Bagaimana kita nak gunakan data untuk meningkatkan prestasi, ya, tak kira dalam bisnes ke, dalam pendidikan ke, untuk anak-anak kita ke. Hai Juice Only Me, ya. Ini biasa dengan Mem Maziah ni. Terima kasih berada bersama Mem Maziah. Tapi yang Facebook ini dia lambat sikit keluar. Tak keluar, ya. Tak apalah. Okey, susah nak tengok siapa yang bersama dengan Mem Maziah di Facebook. Kalau di IG tu agak senang sikit. Okey. Jadi sebelum ini Mem Maziah telah sembangkan beberapa hari yang lepas, ya, beberapa siri. Ini adalah episod yang ke-22. Mem Maziah terlupa nak tulis episod 22 ni. Ya, menjadi ketua 5 kegunaan data. Sebelum ini Mem Maziah letakkan data, pengurusan data secara umum, dan ini lebih tajuknya lebih spesifik sebab baru belajar, ya, macam mana nak tulis tajuk. Macam mana nak tulis tajuk dengan baik. Okey, jadi sebelum ini Mem Maziah terangkan bagaimana dengan data itu kita boleh, ya, gunakan untuk meningkatkan katakan sale kita, untuk meningkatkan kalau anak-anak markah, ya, markah akademik, ya. Bagaimana kita nak ukur data dari data kualitatif kepada kuantitatif, kita tukarkan itu dalam episod-episod yang lepas, ya. Dan juga dalam episod yang lepas Mem Maziah sembangkan tentang bagaimana nak tentukan magic numbers kalau dalam bisnes, dan nak tentukan ETR dalam semasa membuat perancangan strategik kepada guru-guru. Hai Siti Mardia, terima kasih join Mem Maziah pada petang ini. Alhamdulillah, ya. Tekan-tekan tak jadi. Wave. Tak wave. Okay, wave balik, tak tahulah macam mana nak respon. Okey, so 5 kegunaan data, ya. Satunya adalah yang pertama, mempermudahkan perhitungan statistik. Jadi kalau kita kumpul data, ya, kita boleh, ya, mengolah data kita,
ya, dan mempermudahkan kalau kita kumpul data. Ya, data adalah diperolehi daripada data mentah, ya, sama ada dalam bentuk angka, ya, maklumat ataupun image, ya, mana-manalah. Kalau maklumat biasanya kualitatif, ya, image boleh juga kita kira dan juga boleh juga kualitatif. Ya, kalau angka tu of course lah, ya, kuantitatif. Ya, jadi senang kita nak menganalisis data dengan mudah. Ya, nombor itu apa maksud nombor-nombor itu? Kalau kita ada data, kita kumpul data, ya, senang kita nak tentukan. Kita akan nanti belajar bagaimana nak tengok nombor itu, apa maksud di belakang nombor itu. Ya, apa maksud di belakang nombor itu. Jadi kalau kita simpan data, jadi kalau sekarang ini katakan viewers masih belum tahu lagi apa maksud nombor-nombor itu, simpan dulu. Simpan dulu, kemudian bila, ya, sebab data ini kita kena kumpul, ya, kumpul daripada data mentah. Data mentah maksudnya daripada pemerhatian kita, daripada kita guna survey ke, kita guna sama ada kita dari pemerhatian kita ataupun kita buat survey ataupun kita kira. Kita kumpul, kita kira. Jadi kita akan ada data, ya. Ataupun contohnya data nombor telefon, ya, nombor telefon customer ke, kita kumpul, ya, kita kumpul. Jadi itu adalah data, ya. Jadi kita kumpul. Kalau kita tak tahu nak guna lagi, kita kumpul dulu. Ya, nanti bila kita tahu nak guna, sebab data ini perlu kita kumpul dari data mentah. Data mentah maksudnya data yang raw data lah, data mentah, data raw. Data yang kita dapati daripada pemerhatian kita ataupun kita bilang ataupun survey kita. Okey, jadi dia mempermudahkan perhitungan statistik nanti. Jadi kita kumpul data. Okey, yang kedua adalah menjadikan waktu perhitungan semakin efisien. Jadi kalau kita kumpul data, ya, kita update sentiasa data itu, so dia akan menjadi semakin lebih efisien. So biasanya kalau ada sistem, ya, kalau ada sistem, alhamdulillah. Kalau ada sistem, kita masuk je data, ada sistem yang terus dia tolong kira untuk kita. Zoom. Masuk je kira terus. Kira terus. Tapi kalau yang newbies macam kita lah, yang baru-baru ini, macam kita belum mampu lagi untuk hire orang untuk sediakan sistem itu, kita boleh buat yang simple-simple. Contohnya dalam kita guna kita guna ni dalam Microsoft tu kita guna Excel. Kita guna Excel, dalam Excel. Jadi kalau dibandingkan dengan Microsoft Word, ya, kalau nak catat data, lebih baik kita catat data kita dalam Excel. Sebab Excel itu dia boleh ada simple calculation, kita drag aja kita boleh tambah. Kita letak formula sikit je, kita belajar sikit je equation, kita boleh kira dengan tak menggunakan calculator. Ya, dia tolong kirakan untuk kita. Jadi itu yang simple-simple, itu dalam Excel. Tapi tak digalakkan dalam Microsoft Word, ya. Kita kumpul data dalam Microsoft Word tidak digalakkan, ya, kerana Microsoft Word itu dia tak ada nak tolong kira, ya, tolak, campur, bahagi, tak ada. Tapi kalau dalam Excel dia ada bahagi. So kita belajar sikit je macam calculator je. Okey, kita drag je, dapat. Kita sediakan data. Jadi data ini penting, ya, sebab nanti kita akan gunakan dia untuk merancang strategi. Ya, tak kiralah apa kegiatan kita,
ya, sama ada dalam bidang pendidikan ataupun dalam bisnes ataupun apa-apalah, ya, ataupun kehidupan kita seharian, perbelanjaan kita seharian pun kita boleh masukkan dalam Excel. Jadi nanti kecuali kalau kita ada sistem yang canggih. Yang canggih ini biasanya dibuat dengan Excel juga, tetapi di setiap kotak tu dia ada formula-formula, dia dah buat siap-siap untuk kita, itu untuk yang mahir dan sebagainya. So dari sini kita boleh gunakan data itu dengan lebih efisien, ya, menjimatkan waktu. Jadi kita, kalau kita dah setkan, ya, kita masuk je angka, nanti dia tolong kira, ya, dia tolong tambah. Ya, kita masukkan ruang-ruang tertentu, dia automatik. So kita masuk je data, dia akan hujungnya, kalau kita buat formula yang simple, dia akan tolong tambahkan dan tolakkan. Sama ada stok kita ke, sale kita ke, dia tolong tambahkan, dan senang untuk kita kira untuk hari, untuk minggu, untuk bulan, ya, untuk tahun, ya. Itu kita lebih memang Zah rasa lebih mudah kalau kita buat dalam data kita masukkan data kita dalam Excel. Okey, jadi ini akan kita memudahkan kita untuk mentafsir data, kemudian menjimatkan waktu, ya. Yang kedua adalah menjimatkan waktu, ya. Kemudian yang ketiga, memberikan solusi untuk kepentingan bisnes kita, ya. Memberi solusi untuk kepentingan bisnes kita. Katakan kita tengok, kalau kita tak catat, ya, kita nanti terlupa naik ke turun ke, hari apa yang naik, hari apa yang turun. Kalau kita dah catat data itu, kemudian apabila akhir bulan kita tengok data kita meningkat ke ataupun turun ke, kita boleh tengok pada hari-hari tertentu. Kita boleh kaji, ya, pada hari tertentu itu kenapa. Contohnya, ya, kalau kita buka bisnes kita pada hari, katakan hari raya. Kalau bisnes makanan hari raya, insya-Allah naiklah, ya, sebab semua orang nak makan, semua orang pada bahasa tu adalah mood untuk jamuan, untuk makan, ya. Jadi sekarang ini musim PKP, senanglah, ya, di order ke apa ke. Kita dapati bahawa pada hari raya contohnya sale meningkat. So akan datang apa-apa perayaan ke, kita fikirkan kalau kita boleh buka, ya, perniagaan kita pada hari kebesaran, ya, dan kita tengok pattern. Dari situ untuk akan datang, jadi kita boleh rancang, ya, bisnes kita. Sama ada kita nak tutup ke tidak. Macam contohnya kalau hari kebesaran, hari cuti, kita dapati bahawa kita buka pun tak ada sale. So mungkin akan datang pada hari cuti berkenaan, mungkin kita fikirkan untuk kita boleh tutup pada hari tersebut, ya. Perniagaan kita tutup pada hari tersebut. Sekiranya kita dapati 2-3 tahun, kita dapati katakan hari tertentu itu hari katakanlah hari Merdeka contohnya. Tahun lepas kita tengok hari Merdeka tak ada sale, hari Merdeka tak ada sale. So kemungkinan hari Merdeka itu kita boleh gunakan untuk kita merancang untuk kegiatan lain. Jadi data-data ini, jadi kita boleh analisis kemudian. Ya, kita simpan dan kita analisis kenapa drop, kenapa dari masa ke semasa kita akan dapat ilmu mungkin untuk mentafsir data-data ini. Jadi di situlah kegunaannya nanti, ya. Bagaimana kita nak guna nanti kemudian nanti, ya. Jadi memberi solusi untuk kepentingan bisnes, sebab memang hari ini fokus kepada bisnes. Begitu juga kalau nak apa tu, hai, bersama saya Siti Mardia Farish Farah. Susah nak sebutlah sayang. Eman Natasha, ini biasa bersama dengan Mem Azhar. Terima kasih
ya, menemani Memazia. Jadi untuk memberi solution untuk kepentingan bisnes. Memang tak kira lah, data ini adalah untuk semua kepentingan. Ya, kalau anak kita pun, ya, kita tengok markah itu bukan sebarangan markah. Tu markah yang tertera dalam mata pelajaran itu ada maksud di sebalik markah itu. Ya, jadi begitu juga dengan kalau kita berada dalam ya, kalau anda semua menghadiri kursus dalam Rich Work, ya, memang dia menggunakan data untuk mengenali diri kita. Ya, dia gunakan data untuk mengenali diri kita. Kita beritahu berapa sel kita pun dia boleh baca. Apa kedudukan bisnes kita, bagaimana kita, ya, adakah kita bekerja seorang. Kita tak beritahu pun, tapi dia boleh dari angka itu dia tahu kita adalah, ya, Rashid Rashidah. Daripada data itu dia tahu kita sudah ada anggaran berapa orang staff, ya. Dan daripada data juga, ya, dia boleh tahu, ya, anda sudah mencapai bebas masa, bebas kewangan, bebas, semuanya bebas. Dari data kita beritahu je berapa sel kita. Dengan satu angka tu dia boleh baca, ya, bagaimana bisnes kita. Dan dia pun mungkin boleh ramalkan apakah halangan-halangan kita dari data itu. Kalau anda biasa dalam bisnes, dia akan tahu newbies apa halangan-halangannya. Sebab itulah kalau anda ikuti ya, Datuk Wira, Dr. Azizan, ya, anda bangun bercakap je, ya, berapa sel, okey, ini, dia terus dia akan beritahu, tanpa orang tu beritahu, dia dah boleh baca, dia dah boleh kata, betul tak ini, you ni Rashid Rashidah. Itulah the power, the king of data. Data adalah king, ya. Begitu juga dalam pendidikan. Ya, dalam pendidikan kita, kalau kita baca data, kita dah tahu kedudukan, ya, student ini macam mana, bagaimana nak bantu dia lebih kurang, ya, kelompok-kelompok student itu. Begitu juga dengan anak kita. Ya, kalau anak kita dapat 40 markah, maksudnya dia boleh dibimbing. Ya, kalau 20 markah, ya, kemungkinan dia tak pandai membaca ataupun menulis. Ya, dia tak tahu apa, macam dia tak tahu apa berlaku di sekelilingnya. Dia tak pandai membaca dan menulis kalau 20 markah ke bawah. Ya, tetapi berbeza dengan 20 markah dalam matematik tambahan, lain. Lain itu. Kalau 20 markah dalam matematik tambahan itu berbeza dengan 20 markah dalam matematik. Dia berbeza, ya. Mata pelajaran lain interpretasinya. So itulah data sangat penting, ya. Sebab tu kita kena kumpul data. Ya, berapa sel kita, berapa yang kita dah jual, berapa kita restock, dan kalau boleh dah kita buat simple dalam Excel itu, kita dah buat simple calculation, a simple formula, ya. Kalau anda boleh belajar sikit, masuk je data, dia dah tolakkan stok kita, ya. Kita masuk, kita dah jual hari ni berapa, kita tik satu, hujung tu dia dah kira stok kita tinggal berapa. Itu lebih baik, ya, supaya kita tahu baki stok kita supaya kita boleh restock. Contohnya. Okey. Jadi itu simple. Kita untuk permulaan ni tak perlulah, memang Mazia rasa kita hire orang untuk untuk sistem, ya. Sistem itu bukan murah, ya, mahal. Ya, ada beribu ringgit, ya. Untuk kita yang newbies ini mungkin kita tak mampu. So kita boleh buat sendiri, belajar sikit aja untuk formula sama dengan kemudian dia akan jadi macam calculator.
auto calculator. Kita masuk je angka, dia akan kira untuk kita. Kita copy paste dan sebagainya. Bolehlah belajar sikit-sikit yang itu. Okey. Jadi hasil perhitungan yang lebih accurate dan reliable. Ya. Macam Mazah cakap tadilah. Ya, kalau kita sale tiap-tiap hari tu kita sepatutnya masukkan sale kita. Ya, kita masukkan sale kita supaya kita dah tahu stok kita tinggal berapa. Ya, kita tahu berapakah sale kita. Sama ada sale minggu ini dengan minggu lepas itu meningkat atau menurun. Ya. So apa tindakan kita seterusnya. So dia lebih accurate, ya, lebih accurate. Tak adalah kita tak catat apa-apa. Oh, sale semalam tinggi ke, rendah ke? Hari ini tinggi ke, rendah ke? Yang minggu lepas sudah tentu kita lupa, ya, tentang data-data kita. So itu yang pentingnya kita catat supaya kita tidak membebankan kita, menjimatkan masa. Kalau kita catat menjimatkan masa dan kita tidak kalut, tidak serabut, ya, tentang data ini. Ya, penyimpanan data adalah sangat penting. Sebab kita nak tahu sama ada kita meningkat sale pada hari apa. Ya, kemudian turun, kenapa turun? Mungkin kita boleh buat analisis dalam minggu ataupun bulan. Ya, bergantung kepada apa yang kita objektif kita. Okey. Itu yang keempat, hasil perhitungan yang lebih accurate dan reliable. Dan yang kelima, ya, dapat membantu kita melakukan riset pasar dari untuk bisnes kita, ya, untuk menentukan kelancaran bisnes kita, ya, apa yang kita nak buat, apa yang respon produk, ya, respon produk terhadap produk kita dan sebagainya. Dan okey, jadi itu yang membantu kita boleh grow ataupun, ya, dia boleh bagi signal pada kita. Dia boleh bagi signal bahawa bisnes kita itu berada di tahap mana. Kalau merosot, so kita kenalah kaji. Kalau bilangannya makin kecil, ya, sale kita makin kecil, dengan ada data, dia lebih mudah, lebih reliable dan lebih accurate kita punya pentafsiran kita. Jadi itu adalah kegunaan data, ya. Jadi kalau kita boleh buat graf, ya, kita boleh ramalkan akan datang. Bagaimana sale kita akan datang kalau kita buat graf. Ya, kalau kita buat graf, dia akan nampak kalau grafnya naik macam ni, kemungkinan dia akan naik gini ke, dia akan naik gini ke, naik gini ke. Ya, kita boleh ramalkan daripada bentuk graf yang kita perolehi. Jadi kita boleh ramalkan nanti 6 bulan akan datang berapa sale kita. So kalau kita ramalkan, ya, tinggi kemudian tak capai, so kita kenalah buat analisis kenapa tak capai, sebab kan ramalan kita buat yang sepatutnya capai. So dari situlah kita akan buat refleksi untuk setiap tindakan kita, untuk membantu kita meningkat, tak kiralah dari segi bisnes ataupun dari segi markah akademik, ya, markah akademik anak-anak kita kita boleh ramalkan, ya. Okey, jadi itu adalah 5 kegunaan data, ya, bagi bisnes, dalam bisnes. Okey, 5 kegunaan data. Jadi Mazah nasihatkan, ya, catat, ya, semua data itu, tak kiralah dalam bentuk angka ataupun pemerhatian. Ya, bentuk pemerhatian ataupun
angka. Okey, ataupun macam kita dapat ejen, ya, kita kena catat bila kita dapat ejen, berapa yang ejen ambil, kemudian restock akan datang berapa ejen kita ambil. Contohnya, dari situ kita boleh buat projection. Ya, projection sama ada nak tambah staff ke, ya, nak kurangkan staff ke. Tapi lebih baiklah tambahkan staff, sebab ini kita berkongsi rezeki. Ya, kita berkongsi rezeki dengan orang-orang sekeliling kita. Ya, jadi tapi dengan kita guna data sebagai projection. Ya, tak boleh agak-agak itu agak berbahaya. Ya, kita agak-agak tu berbahaya. So kalau menggunakan data, dia lebih reliable dan lebih accurate. Ya, kalau kalau pandai buat graf, Hai Kis, terima kasih menemani Memazia pada hari ini. Okey. Jadi dia lebih accurate. Ya, kalau kita pandai menggunakan Excel itu untuk buat graf adalah lebih baik. Sebab projection menggunakan graf itu akan lebih baiklah. Ya. Lebih jelas, ya. Kenaikannya macam mana, kecurunannya macam mana. Ya, kita boleh project tindakan kita nanti. Kita boleh sentiasa kita buat postmortem. Ya, kalau kenapa data itu turun, kenapa data itu naik, nanti kita kena senaraikan juga tindakan-tindakan kita, supaya kita tahu bahawa data itu naik kerana apa. So katakan kalau sale kita naik, ya, sale personal lain, sale untuk ejen lain. Ya, dari situ, ya, kita tahu dari mana sale kita itu apakah penyumbang kepada sale kita. Sama ada dari ejen ataupun sale kita sendiri, personal sale. Ya, dari situ kita bolehlah buatkan tindakan susulan, yang mana yang baik itu dikekalkan, ditambah baik, ataupun diwujudkan sesuatu tindakan baru untuk meningkatkan lagi sale. Okey, so kalau data itu mendata, ya, data itu mendata, naik turun macam mendata itu, maksudnya di situ kalau kita tengok data kita, ya, mendata je. Data je, naik turun sikit, tapi mendata je. Ini bermakna kita tidak membuat penambahbaikan kepada tindakan kita. Ataupun kita tak buat tindakan yang baru. Ya, kita kekalkan tindakan yang lama. Kita tak ada perubahan terhadap tindakan. Jadi itu kita kena lihatlah. Ataupun kita dah selesa. Kalau ke selesa tak payah lihat, tak payah kaji. Tapi kalau kita nak, ya, sale kita meningkat, ya, kita tengok data itu mendata je. Jadi kita kena kaji tindakan kita. Kita kena senaraikan semua tindakan-tindakan kita. So daripada situ kita buat tambah baik dari segi bilangan, dari segi kualiti tindakan kita. Ya, kita buat penambahbaikan di situ. Kemudian ataupun kita fikirkan buat inovatif, ya, fikirkan cara baru, fikirkan tindakan kita yang belum pernah kita buat, yang mungkin kita ramalkan akan meningkatkan sale. Tapi kalau kita ikut saja tindakan-tindakan yang lepas, ya, itu akan menjadi data kita akan lama-lama dia akan jadi data aja. Ya, mendata je, silap-silap dia turun. Kita tak mahu data kita mendata ataupun menurun. Jadi kita kenalah buat penambahbaikan terhadap tindakan kita, ya.
mesti buat penambahbaikan. Kalau tindakan kita tak berubah, maka data kita akan jadi tak berubah, iaitu mendata. So kita kena tengoklah, ya, tindakan kita yang mana yang yang kita selalu kita buat, ya, yang telah kita buat. Okey, sebab itulah kalau dalam kita tengok, ya, dalam ritual, ya, dia akan pastikan kita buat report setiap minggu. Ya, dia akan pastikan kita buat report tiap minggu. Jadi report inilah yang mengandungi data dan kita analisiskan tindakan kita. Tanpa kita sedar bahawa kita telah pun menyediakan data, dan daripada situ tindakan kita, cadangan, roadblock, dia nyatakan roadblock, kemudian apa cadangan penyelesaian. Cadangan penyelesaian itu adalah, ya, tindakan yang kita akan buat selepas kita analisis atau buat postmortem terhadap tindakan-tindakan yang lepas. Sama ada berjaya ataupun tidak, ya. Jadi sebab itulah, ya, itu adalah satu yang laporan, ya, untuk menyediakan laporan setiap minggu itu adalah sangat bagus. Ya, sebab dalam laporan itu kita menganalisis data dan juga kita menganalisis tindakan kita. Kita sendiri buat postmortem dan kita sendiri mencari jalan untuk kita memperbaiki keadaan dan meningkatkan sale kalau dalam bisnes. Okey. So, ada respon tak? Rasa-rasa boleh ikut tak? Boleh faham tak apa yang Mem Maziah sembangkan? Takut Mem Maziah cakap belit-belit, ya. Ada orang cakap Mem Maziah cakap berbelit-belit. Sebab kadang-kadang kita beranggapan orang pun tahu apa yang kita tahu. Itu masalahnya. Jadi itu yang bila kita beri penerangan itu tidak jelas. Sebab kita beranggapan, ya, orang tahu. Jadi kemudian kita terang, kita lupa bahawa kita tidak menjelaskan dengan sebaik mungkin. Hai Siti Azwa, terima kasih bersama dengan Mem Maziah. Ya, jadi hari ini kita belajar tentang, ya, 5 kegunaan data. Tapi sebelum ini pun Mem Maziah secara tidak langsung telah menyatakan bagaimana nak guna data tersebut, ya, data yang kita kumpulkan. So apa-apa pun kita kumpul je dulu data kalau kita tak tahu nak guna lagi. Tapi lebih baik kita kumpulkan, nanti bila kita dah tahu guna, sangat berguna, ya, untuk sama ada dalam bisnes ataupun dalam pendidikan anak-anak kita. Okey, jadi setiap data itu, kalau contohnya anak kita dapat 60 markah. Bulan ni 60, bulan depan 60, setiap kali ujian 60. Ya, maksudnya di situ dia tidak ada penambahbaikan teknik belajar dia. Dia belajar dengan cara yang sama. Teknik yang sama, tak ada perubahan pada tekniknya. Ya, jadi di situ kena tengoklah, kalau untuk meningkat tu kena buat penambahbaikan terhadap teknik belajar. Supaya markahnya meningkat. Kalau kita tak ubah teknik belajarnya, dia akan jadi mendata. 60 markah, 63, 58, 60. Itu menunjukkan dia menggunakan teknik yang sama untuk belajar. Jadi kita perlu bantu dia untuk teknik belajar yang lebih baik. Okey. Jadi rasanya setakat itu saja. Ada komen, kalau katakan kurang jelas, boleh nanti kita tuliskan,
Ya, komenkan di situ kurang jelas, nanti kita akan nanti Memazia akan cuba jelaskan dari aspek mana yang kurang jelas. Ya, tulis saja supaya dapat manfaat, ya. Dapat memberi manfaat, ya, kepada Memazia dan juga pada viewers. Ya, kalau Memazia beri tak ada orang sambut, maka dengan sendirinya Memazia tak memberi. Ya, tak berjaya untuk memberi. So, kalau Memazia terangkan tak ada orang faham, so Memazia tak ada apa-apa kebaikan. Ya, kalau komen tak jelas, nanti Memazia perjelaskan. Ataupun nak tajuk-tajuk lain yang rasanya kalau Memazia dapat beri jawapan kepada permasalahan itu, insya-Allah Memazia akan cuba. Ya, kalau rasa-rasa Memazia boleh terangkan, bolehlah, ya, beri komen dan Memazia akan cuba tengok komen-komen itu untuk episod akan datang. Okey, so biasanya orang kata faham. Faham. Sekarang istilah faham. Jelas. Okey, kalau boleh bagi komen, alhamdulillah, terima kasih. Ya. Sebab kalau tidak Memazia akan buat andaian sendiri. Kalau tak ada komen, Memazia akan beri andaian sendiri. So, harap ini bermanfaat, ya, kepada anda semua yang berkaitan, ya, dan mana yang lemah itu adalah daripada Memazia, mana yang baik itu adalah datang dari Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mohon maaf, ampun, ya, sekiranya, ya, ada yang terasa ataupun ya, kata-kata Memazia telah mengguris perasaan ataupun yang tidak enak. Jadi Memazia mohon maaf. Hingga kita jumpa lagi, ya, insya-Allah esok. Kalau Memazia esok 5 belum lagi, 6 rasanya ada kelas. 6 esok masih free lagi mungkin. Jadi kalau Memazia tak ada ke udara itu, maknanya ada kursus, ya. Biasanya dia mula pukul 9, habis pukul 5. So kadang-kadang itu kalau itu Memazia tak ada pada pukul 2 tu, mungkin Memazia berkursus, ya. Okey, so sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye.